السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نامي سي سجيان بمعنى رشيدي. إني حيوة إيماجيناسي ساي نام بنام بون. Pokoknya ya kera ada tanda untuk melindungi dirinya daripada serangan musuh. Bulu halus pada badan untuk melindungi daripada cuaca sejuk. Sekora melindungi badannya yang lembut. Kakinya yang berbentuk roda berfungsi untuk memudahkannya melarikan diri semasa dikejar musuh.